Apabila anda berada dalam kurbi amofan diairi, dengan dengan perjalanan ini sesi teru. Orang cendera lebaran, BJP kiri, leader ke kiri, kurudal bi amofan, kundar ke kiri, kurudal malah peram, elar tu kundar ke kiri. Ida, yadar ta election amotta fasis civil dene kiti, Kongres ini, terangnya beri cipta korai, terangnya tu kiti ralan. Sesi teru ini orang perang jodoh. Sesi teri itu korang tahu, takkan patir itu golam mumpun nara nak kairi ni, Gujarat kelabu, takkan maran negara yang nak kairi mai rikir, ni aduh norton terikam berdia. BJP ni nak kairi mai rimbo, Kongres tu ada orang orang terim berdiri rikir nak kairi, ini mana selai itu. Adine kal mumpun nara nara kairi ni, sesi teri ni marakan mana nagar hamulah berre kairi ni tau, aduh Gandhi itu cagari an, aduh dalpo tetel nara nara. Padahal, semua kairi itu maran negara yang ada tau. Mahatma Gandhi itu, kita nanti lek ke Nadhuram Minayak Godse, beri unda bayi cedah Mr. Sasi Terur, Gujarat kelabat ini, anbakti nalu gollem Mumba, pandu dada dada ana, ini tu gollem maran negara yang ini nengal paraimu, saugeriya pradama ayah Maravi, Sanggaberi war negara itu la pora tatkin tak kairi berimbo, Sanggaberi war negara ayah nelayan dekkan da sandar bhomberimbo. Saugeriya pertama itu la marawiyan Kongres ini naik kena tu Kongres ni dah kan mari naik kena tu. Anjir ni bagian perannya tu poten tu kuda. UN Secretary dan orang Deputy Secretary General lah itu lelal. Adanya perannya, saya anu ceri kuteir. Kita Gujarat kelabu narakumbu. Aduh, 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 beli perbincangan ini kita tuhun nila. Gandhi kelim pada malu kejirin cutun. Nampol tu ni ni cerita lalu. Ini ke ini betul normal ni. Eka anda ni makan beri apa? Proses sesi teri urin agan beri apa? Aduh peraya karya mana? Swadandra India itu cerita tule ette umur dia, asutra itu um berana kuota sponsored umai itu lapan sehatya. Angannya orang ni macam cerita pikir lalu. BBC macam cerita pikir tengannya apa? State sponsored genocide. Indah beranjal, Bharana Gudam sponsor dengan itu bumshahatnya an, utara tu nalaran tu. Aa bumshahatnya itu perdegal, netcepat tapul,